Ini. Oh, pakai pakai. Oke. Mereka beli kan? Dua. Dua. Dapat ninja tu. Iya. Strike us. Strike lagi, guys. Sudah sampai spot. Okay, ini seperti set biasa aja ni. Bisi opas, belut opas. Okay. Ya, cuba sedikit. Yang boleh tunjuk view dekat spot. Okay, jom tengok ke spot. Kita main kat sini. Ini spotnya. Okay, nanti apa-apa saya update. First cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, awal abang terata tu. Aku ingat ikan. Kita ambil kan kayu punya situ. By the way gang, hari ni kita komplot dengan sifu duang kita yang ada belah sana dengan Rahim seorang lagi. Ini kita orang tu bertiga ini. Ada hasil lah. Eh, kita try main dulu tepi-tepi. Tengok sana. Okay, geng. Nanti kalau ada apa-apa saya update. Off dulu jimat bateri. Okay. Okay guys, strike off kamera guys. Baru tutup kejap strike dah. Boleh lah. Curut kan. Curut. Allah Akbar, terkejut saya. Okay, first strike of the day. Nice. Alhamdulillah. Okay, kita release balik lah. Size pun tak besar, disangkut pun sikit je. Okay, saya pakai umpan opas, Jafra opas. Satu set opas saya pakai ni. Okay, time to release. Okay, bye bye. See you in the next fight. Okay, jom kita sambung lagi. Okay? Kita cari mama dia pula. Tadi anak dia. Sangkut pula geng. Sangkut kayu. Kena pergi cabut ni. Aku kalau dah main air geng. Hey. Kayu dah basah ni. Aku main air, tak ingat benda lah.
Hei, boleh pulak je buat satu-satu kat sini. Boleh tahan ni. Sekat lutut ni, geng. Tak apalah. Kita ambil umpan. Kerdah. Allah. Okey. Cabut. Kacau air dah, kacau air. Allah. Okay, record eh. Sini kita dah kacau air. Jadi kita depan sikit lah. Allah. Maggi, geng. Makan Maggi petang-petang ni. Hei. Tu geng. Sifu kita, geng. Sifu luang kita. Tengok sikit. Tu sifu luang kita dengan Rahim. Rahim, Rahim Joe. Kita komplit 3 orang ni. Okey, jom kita sambung gas. Awal-awal tadi nak rekod dah tidur orang tu, tapi terselindung di balik semak-semak. Nah ni dia dah keluar tepi tu, rekod kejap. Kita orang biasa, memang biasa turun bertiga lah. Tengok lah kalau salah seorang busy, pergi berdua macam tu lah. Kadang-kadang kalau dua orang tu busy, pergi seorang-seorang macam tu lah. Kita try belah sini pula. Oh, nice. Belah sini kalau main risau sikit lah, takut sangkut macam tadi eh. Sebab sini tengok. Oh, miss guys. Weh, depan ni dia ambil pun. Baru nak tunjuk pokok-pokok. Tak apa, kita panggil lagi sekali. Hui. Ambil. Boleh dia main miss depan muka. Apa, kita pujuk dia lagi. Tengok dia sudi tak. Hai. Aduh, sayang. Ya, biasa macam tu lah. Kita tengah ralik buat benda lain, kita tak fokus. Adalah yang nak ambilnya. Memang tak ready lah jawab dia. Takpelah, ok. Bukan rezeki. Rezeki orang lain ke. Yang penting sabar. Oh, sakut. Ok, lepas. Oh, strike ice. Alhamdulillah. Curut. Alhamdulillah. Strike kedua, geng. Nampaknya ada orang dengki lah, guys. Ada orang dengki, guys. Auto content lah ni, bos. Okey. Curut je, guys. Kita balik dia. Okey. So nanti yang rupa macam balik kau. Oh. Laju betul dia mari. Okey, dia mari, dia lari, geng. Tersasar dah aku. Laju betul dia lari. Dia malu nak masuk video. Okay, alhamdulillah. Strike kedua hari ni. Walaupun curut, bukan ikut saya. Boleh lah.
Ikan tepi ini banyak curug ah. Oh, miss geng. Astaga, tragis sekali. Hai. Ha, mari, mari, mari. Badidang lah, bau. Eh, masuk video senyap. Oh, poker, poker. Okey, okey, okey. Dua. Iya. Strike us. Strike lagi, guys. Ba balas dendam yang semalam lah. Semalam kita kumpau di dua orang naik ikan. Tak guna betul. Aduh. Hey. Okay, curut je geng. Lepas balik lah. Kalau dia sangkut tak kuat ah, bagi orang. Okay, ni hasil ketiga. Curut juga. Oh, dia malu kan nak masuk video. Dah lari lah. Okay, tak apa, kita cari ikan yang seterusnya. Tu sifu lah kita. Sangkut umpan, tali putus. Jadi sekarang dia misi menyelamatkan umpan lah. Semoga berjaya. Yeah.